Obviously, when assessing any potential. Logic. Hello, hello. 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 Fuck you, play reg. You play reg. Mike, crazy. Duduk sini tadi. Can. Can. But can you hear me? Can you hear me? Ah, cannot. Ah, cannot. Kima. Kima. Bodoh legend sekali. Legend sekali. Ini lah. Ini lah. Ini tak tak. Apa? Boleh dengar ke tak? Boleh dengar ke tak? Boleh tu boleh lah. Tapi tak kuat lah. Hello, hello. Ha, hello. Hello. Hello.
The one is in my mouth. I know. Yes. Sama, so, kasi aku tip aku ingat kat ulu aku. Okay, tip. Oh, nanti kalau aku tu waktu vital call setengah jalan, I'm sorry ya bro. Okay lah. Duty call sir. Duty call sir. Yeah. I don't want knowing on call lah, tapi tak boleh. Tak boleh berbual lah. Yeah. Kan nak? Semarang. Duk, sampai, I don't want to jinx it lah. Sebab surprisingly aku aku Just to see us. No, kau, you got see the one? I send you not. Yishan, got two. The picture. Yeah, I did. I say for all is the same as yours. Yeah, apa benda? Aku nak lah. Eight, huh? No, that's like the second coincidence, like, between us. Hey, what thing lah? Thing. Okay. Thing is up. Button. Bodoh. Like, eh, how to scan lah? Triangle lah. Triangle, right? Triangle. Kau macam tak banyak 2 tahun. 2 tahun. Lupa. Kan dia rakit eh. I mean, PK lah. You should know where I spawn. Hello Zaid, is it clear? Hello. Found a bomb. Oh, so that coming, sir. Bukan kau yang kena run kan? Aku lah. Kau kena? Fuck you, kau mana ya? I going top ni. Ini kena lah, drop in. Oh, I'm dying. So, dia good, dia try hard what? Oh, no wonder. Dia not flat. Oh. Tan lah, lah. Oh, well. Oh, you're dead. Plan je. Oh, no. Kimak. Try hard dulu orang. Like lah. EF3K lah. Tak nampak dia pun saya. Terkejut babi. Oh, saya. Tapi ni aku not bad je. Eh, aku tak ikut. Random lah, random. Aku dah random. Duh, aku macam newbie je, what the heck. Sekiranya. Aku lost my mojo, man. Serious lah. Yeah, I think I know why. I never wear my bracelet. My lucky bracelet. Bila. I took off my bracelet. I wear every day, sir. Say, like, good luck, jump. Ha. Cuma apa sahaja key, tak ada kill. Kau apa eh? Oh, Zofia. Bodoh. Kimak, dia full squad sah. Yup. Weh, dia rough high stack. Cancel. Duh. Ah, shit. Kan dia orang satu squad ni lah. Trolling lah, trolling. Bodoh dorang satu spot. Please lah, flat. Flat lah, terahat. Aku nak rank pas. Aku nak rank pas. Ini semua. Semua terahat. Dia pilih ya. Kofa ada orang kat atas. Fun phone ni, aku bilang kau. Oh? Dah agak saya. Aku pergi top lah. Ada nama tu kau apa? Kan ada yang ladder yang selalu aku. No, I seen where to go up, sorry.
Okay, Vigil, Vigil rooming kat sini. Ya. Yeah. Vigil rooming. Vigil rooming. Ready ya. Kita rehat dong. Kita rehat dong. Masuk asal. Bodoh. Bodoh. Oh my god, aku kena jengdeng saya. Kanting. Dia ada fan, bukan, bukan. Belakang tak boleh. Satu kat. Okay, both fan, both fan. Okay, both fan, both fan. Eh, tiga-tiga kat depan. Tiga-tiga kat depan. Tadi pun, tadi pun. Tiga-tiga kat depan. Tiga-tiga kat depan. Let's go. Let's go. Eh, shit. Nampak sah. Rusty bodoh. Super rusty sah. I think we should just leave lah. Then we find new one. Cause... Nah. Wait for them lah. Eh, wait for... Macam. Just... Ayah, we defend, we run out je lah. Yep. Cuma ya, eh aku tak ikut siapa the fuck, aku dah ada tu lah. I don't know. There was too many, there was too many. I didn't even see them, sir. I missed the one, I missed. Cari, aku cari dia recall Fisui eh. Recall aku siapa lah. Recall aku lah, bandit lah. Ini aku bukan pasal recoil, bukan recoil. Itu pasal turn to flex my flex jump. Yeah, no no no. I want to flex my bronze jump. I don't have bronze jump. You know what? Everyone at my workplace call me Ziki. My manager call me Zack. Like Z-A-C-K. Zack. Ya, Zack. Because dia telik pun nama Hazik. Benda. Dia kau macam Zack, Zack, I can, whatever. The so, number ni is baby Zack. Wait, wait. Apa yang aku tak pakai shotgun? Oh my god, sama ni. Well, I'm gonna lock you out. Ah, saya kau pergi drone saja. IQ is dead. I think Twitch is dead. IQ jatuh sia. That was my kill. Udah aku down dia sia. Nah, aku macam camp coba. Tak payah lah. Tak payah lah. Aku macam camp by the way. Oh. Eh, Zain. Down there, down there. Mana, mana. Okay, aku boleh respect. Oh, eh, come to you, come to you. Jangan lagi. Bisa kali. Hat. Bunuh dia ni. Dia ni nak tak ulu. Duh, dia ni level apa sekejap. Okey, mat. Level apa sekejap. Oh. Ooh. Bagus ni. I mean, look at the level and look at the
Whatever in the KD bro. Bro, don't try hard side. Yang ni MT3K kita pernah lawan banyak kali kan? Yep. Benda memang kena run out sah. EVG lah Zain. Apa lagi? Kau pergi ambil bro. Dah lama saya tak pakai EVG. Tanya lah sah. Look at the skin. All out black. Look at your 08 hitam. Masa pakai SMG. SMG 12. Favorite. Standard lah. Grip angle grip. Mic basah sana dengan ludah aku. Secure the bomb. Secure the area. Keep the bombs protected. Yep, of course it's most from belakang. Yeah, I think so. Kau buat lubang ah? Kau buat lubang ah? Kau boleh tengok di bawah. Kau tengok di bawah. Television mati, confirm. Bro, dah kat dalam sorry. What? Hard bro, hard bro. Something. Just run dude, just run dude. Huh? Hey, oi, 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 oi. Shit. Nasib bodoh ke tak? Apa yang kau mesti orang? Lag lah, tak ada hat. Kimak tak ada hat. Lag lah. Aku santai tu. Miss this miss toxic, toxic place man. Quit first then find me. Bro, I miss. I legit miss. Bro, remember the game mode that we play? Then I say, Allah is number one. Yep, tu macam. Ni yang SIN. Ya, SIN. Tu lah, kau ni. Do you? Yeah, bro. Yeah. Aku live streaming sah. Can hear you. Krek krek krek. Bodo Z. Bodo Z. Mek. Hello? I'm so sorry. Pick up from the... okay.
You get used to it. Alright, let's see the lobby. Oh, it's a house. Okay, yeah. Cima, budak level 200 bronze eh. Kau okay lah. Level warden Nashra. Nashra main R6. Nashra main R6. Oh. Zain, Zain, Zain. What? Zain. Shinkar Lion tu. Follow chat. I'm not, okay lah. I want to Zofia was. Later I use Lion lah. Later. Oh, okay. Amaru lah later. Hmm? How to change my name the ZK87 one then like sayang sia. Okay, yeah. Kan sayang kan tukar ZK87. Aku tak boleh tukar nama aku, aku ni dah trademark sia. Sama lah aku pun trademark sia semua aku ZK. Budak-budak India semua ni ZK with the peace. Serius lah. When I even like my... Eh, I think Ziki is good enough. I already call me Ziki already. Honestly, I don't even know where that Ziki name come from. I just made up that. Ziki. The 8 and 7, honestly, I don't know, so. Think I just wait. Bro, this is the bomb. Mana orang dia lah. Dia respon sebut trash. Ah, no, wait. Ada frost, last frost. Bodoh lah. Why is Vigilant? Dia tak mati. I'm safe. 10 seconds before insertion. Ih, Jackal ni drone macam pakai MNK je. Jackal? Entah, mana tahu. Mana tahu dia pakai Holitech. Macam aku lah dulu. Oh. Kimak lincah pun dia reinforce. Push belakang lah. Aku buka terus Rainham sama. Oh. Pause kat atas. Oh my god. Oh my god. Dude. Dude, he wanted to throw the fucking smoke, aku panic je. Kamu tu itu. Oh my god, aku terjut je. Anak, anak. The OSS here, I'm sorry ya kalau aku setengah jalan to aksa. I mean, you can call her and then still pay, right? Huh? Macam lah. Buat tak best lah. Tak, tak form lah. Tak apa kau. Dah lama tak pakai. Tak pakai earpiece. Memang ada six. Random je lah. Favorite item. Eh, tapi I don't know why they take out the 2.0 of is it 2.0 or 2.5? Either one lah. Of IQs lah. 2.0 lah. Ya, tu boleh sign. The commando, commando 9.0 gila babi je. Masa use ox lah, ox machine.
Kau boleh beli kan? Ya, yeah, non. Non. Hello. Hello. You know, I always thought I bought the LR skin. But then I realized I bought the Hibana skin. Fuck, sir. Very good. Yeah, I'm gonna compete though. But then I feel like they a bit need to compete. Habis kena nak meninggal siapa. Auto turun. Shit. Pak, aku dijatuh. Masih baik aku Sofia. Gila ni. Satu orang kat kit. Mak, ni bodoh aku. Asa, aku duduk saya. Attack to KF. Diffuser kat siapa? Aku, sama-sama. Aku pulang dengan kau. Banting-banting. Mana saya? Tak apa. Teruk saya tadi aku jatuh. Macam noob je. Cuma okey lah, time to defend dah. Waduh, aku toxic saya game ni kalau defend. Tak tahu nak kawan siapa, bodoh. Ella je lah. Ish, tapi macam bandit steam. Vision belum steam. Alah, dia nak jadi adik-adik. Dia ambil, ambil Elma lah. Dia masih tak ada operator lain ke? Eh, let me get an ace. Ace eh. Go, daddy, go. Yo, they got a hook. Look, there you go. Who's it there? Wait, they added a window to this. Not a window, they added a glass panel to this window. What the heck? I'm not. Located a bomb. Dia ada spawn sah. Dia spawn garden lah sir. Wah boring. Saya ni rappling. Dude, dia literally here. Dia don't know what's the camera. Oh dia dapat, dia see the camera. Idiot. Cak. Dia rappling my side lah. Thank you.
Is that you? Oh, yo, oh my god. Aku potato. If you wanna, what's that below you, bro? So. Yeah, I hear like everywhere, man. Someone inside. Well, that's awkward. Eh, tampak. Tampak gua main kau dekat. Dekat one tank. One tank, one tank, one tank. Nanti dia buka. Mana? Gua lasa. Oh! Lagi. Oi, lai. Mana wei? Where's the camera? Oh my god, what he doing? Oh my god, lucky bastard dia. Bastard, bastard. Puki siya, dia bagi aku mati siya, duk. Siwa Ella OP dia. But what was the aim on Hibana? I don't know. Like, all I know is that this doctor, you know, this rook stole your everything. Tak, tadi lah aku kat atas. Kau nampak kan ada mountain. I can't wait. Eh tak, kasi aku clip. Clip apa? Team. Macam mana, untuk kau. The trash A. Stretch A you can have it. R4. At least got 3 kills bro. Yeah, but all like trash kills here. Hello Zain. Coming. Okay, I send you. Sending you. Kau pun got to 1Z, Zen. Kau pun got to 1Z. Kimak, what the fuck? Potato habis. Think you need to go back to tea hunting lah, bro. Bro, tea hunting aku kalah lah, itu. Bro, that's trash aiming, sir. Sekejap dalam kata air. Depan mata, sir. Kau macam apa, ya? Macam nak tegak ayam, sir. Yo, I just got a mood candy chum. It's pretty. What the heck? Oh, my ego is also big. I should get another elite skill. So. I think you don't play this game a lot. Mama masak nasi ayam. Slap kepada, ash kepada. Please kepada. Is why do you expect me to say really? Is that even a sentence? No. Why? It's how do you expect? I don't get that. No, wait, why? No, it's what? It's why? What do you expect me to say in the correct sentence? Person, why do you expect me to say? Why do you expect me to say? Comma, really? Question mark. Yeah, why? Pelik. Dia banyak sangat, why? Iya, bodoh. Dia recording boleh dengar voice kau, sial.
Dia nak learn. Take one learn. This one is a Z7. I fly my headman. The short one stay at Anchorvale lah. I don't know Wakeville lah. That one Riverdale lah, I think. Sial lah, nanti aku keep ni je. Aku sakit aku. Then my second headman is 1DD. 1DD stay at 126. Uy, that expose. Eh, bojo. 820126. Blood order. 820126 level 6. Eh, level 6 eh? No. Level 4. Eh, level 4 level 6. Level 6 level 6. You guys just search level 4 to level 6 eh. It's a far end corner. To the left when you go out the lift, okay? Thank you. Then got 820635. Oh, you expose our tempat lepak. Eh, kimak. Aku tu noob. Nama 820 823 663 B. Eh? Kau 636 eh? Haa. 820 636 Level 4. Level 4. Then shout. Then shout. Dina dia. Dina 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 Dina. Eh, aku spontan lah, bodoh. Cacat dia ujung. Ih, siapa? Zain, come here. Wait. Oh, C4! Okay, so there's a tryhard, yeah? No, bro, you want to rush here? We rush the window, bro, fuck that. Okay, ready? Uno, dos. Go. Oh my god! Benda lah. No, say, pick me up, please. Where are you? Wait. I hear defusing. So pick me up. Alah. Dia main janji aku pelan. Aku dengar saya. So pick me up and let me go go. So always kat lagu ni. Kat lagu ni. Sekejap eh. Bodoh. Kita harta semua harta saya. Eh, siapa ambil sosial aku? Babi kau? Hehehe, okey lah, ambil. Aku pakai... Haa, ah, nak try hat kan? Tak lagi. Cuma tak pakai ni. Apa lah pakai follow? Siapa pakai follow? Pulang otak kau? Trilog aku pakai dulu pakai follow. Kau aku suka rush. Kau apa? Evan ni? Sekarang aku pakai 2.5 scope. Kau nak lagu apa? Bluebird by Zachary Knowles. Knowles. Your drone has found a bomb. Down to the hotel, mana kau? Hah?
Bro, literally tak dengar dia. I'm gonna die again. There's many OA. I know. Tahu yang repel-repel lah, just plan je lah. Sneaky plan, sneaky plan. Wait for it. When you know you're aiming your shit. Oh my god. Teruk be. You use your impact. Yong. What? Drop dia lah. I don't die. Kan lah, ini aku trash bodoh. Rapper dong here. At the minute, the main spiral. Yeah, that's the way. Terkejut bodoh. I don't know how he wish you. Kan. Ya, ada pelik, ada pelik. I don't have to, I want to climb. Just stay with me. Eh, aku dapat kat dalam window eh. Aku dapat kat dalam window. Kau ingat dulu lah. Hmm. Best aku take it lah. Okay. That timing tu. Tak ada camera bos. Masuk je lah. Tak, masuk tu perlu dekat atas ke. Tak ada. Tak tahu saya. Ah, dekat atas. What the f- That slow play tu. Kan. No, what seriously though, we love our- Oh, that aim! We love our mojo as well. No, this afternoon I played, I was like so decent, yeah, my aim. What the fuck? Kima like so trash, yeah, Kima. Echo lah, apa lagi? Tak biasa, aku dah carry. No, I don't know what to say, yeah. Like even send you the video yang aku wanted. Kau tu maestro sekarang dah ada ekor kan? Eh? Maestro ada ke? Ya, dia patch back ni. Echo now got 2.5. Simak teruk kat ni. Dude, I'm like left with 87 bullets. Bila bro ni hari? I think dia rushing ni. Get wrecked. Oh,
Yet I have 5 points. Mana sah? Where is it? Sari ni. Mas ni dek. Atas aku. Ya no? I think. Cannot be sah. Dia might be a thing from bot. From small. Small spider. Oh, bisa. Video ni nak talk lah. Tak ada hand perahat. Akhirnya talk. Level 2 right? Kena spotted lah. Is that? Ima whole angle leh. Tau. Load. Budak ni whole angle tak tu. Tu benda bisa. Load ni. Long. Oh. Long yellow. Oh my god, dude, the guy literally beat the what? Ripple and the bean. I put it to bodo. Eh, ambil gambar sikit. Eh, thanks lah. That's so cool. Yeah, later I show you my aim right. Oh my god. Jangan sewa aku. Ya, today is Andrew's birthday. Yep. Do you wish him? Seven. Shall I? I wish him a good. I cannot be bothered to open the group. So, I just wish you on Instagram instead. I don't even know if I have a picture of him or not. What do you think? Apa dia? I don't even know if I have a picture of him or not. Have lah. I don't have. I delete some of my, most of my stuff. What? Adrian's near. Oh. Spam Bobby together. Bukan, together. Spam or what? Oh, together we... Together we something. It's not easy. He might change. He might have changed. T... T0 no? T0 no? Oh. T0 212824H. It's Ellie, I think. Random. There. I'm totally easy. Oh, I know what to play. What are we playing? Cakap lagi? Come, let me introduce you to one of my current favorite songs. It's like Slaves. What's it, Bangkok? Day Seeker. What can? Day Seeker. Oh, I never listened to them. The David Warning. This song.
Oh, this is what should have each skin there. Yeah, you got try the R6 punya yang 3PR yang aku send kau dari Varsity. Tak dengar apa? You got try the one that I send you the from Varsity Gaming. You send me the what? Kan ada satu video aku send kau yang try to test your R6 knowledge. No, I never see. Huh. Oh, that one. Eh, Amaru. Stop. Heaven, Amaru Heaven. Hah? Eh, Heaven what? Dah masuk sah, Amaru. Bukan aku cakap ke? Tak dengar. Nah, saya tak dengar dia masuk. Jadi, she's inside. I know. She's an easy. Then no one's inside. Where is it? GG ya sir, timid noob sir. Tentu lah. Yep, ready, ready noob. Okay, yeah. Oh my god. Kima, no one else! Well, it is what it is, yeah? Wow, they make them look, bro, I swear. It's okay, bro. You just enjoy. While we listen to... Tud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 
Kau bodoh lah. Sial lah, luar gerak. Eh, divisor kat atas ke bakery? Kat mana? Unping. Kat aku ni kan, tambah. Jaga atas, jaga atas je. Semua kat luar. Ya, that's on ping, the diffuser. Somebody inside, side. Just aim at the door. Inside small room. Inside cellars. You know. Eh, inside cellars now. Just bug lah. See inside cellars. Oh my god. Eh, naik atas, naik atas. Naik atas. Pergi atas kau dorong. Saya dorong ni, sir. Gojo, gojo. Gojo, gojo, gojo. Turn hatch, turn hatch. Never mind. No time. Kan. Why the guy cannot just juggle the team properly? Shall I? What is the aim? It's worse than ours. Yes, yes. Wah, sick boss, Attack. Ziki. Oh, Ziki cut. Is it gonna happen then? Today? No. I am so sorry, what was gonna happen in the next 10 seconds? Oh, I'm gonna meet you first. Hello, Nick. Yeah, hello. Bomb set kat ni. Mana boleh plan sah? Ya, yeah, inside. Hey, what do? I inside. Where's the user? Not even.
Ada aku je. Ini kau tidak sihir. Kau sih suka ini dulu. Ah, the timing lah. Trash order timing. Wah, you lose cause some fucker go hold the diffuser eh. Oh, what the fuck? Hey, giant clutch. Masa lah, right side clear, sir. I'm not too sure about that, by the way. Yeah, no, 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 no. Okay, drop shot sini. Buka lah, buka. Dah nak lagi. Bodoh. Eh. Zain. Shhh. Jom, jom. Shhh. Aku tak boleh dengar. Ya, bodoh Zik. Aku tak boleh dengar. Mana dia? Shhh. When you thought there was a corridor there. Lol. Right side. Yeah. Inside, inside, good. Go, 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 go. Oh, that's the cutting. Mana dia, sir? Dia sudah knock, dia sudah knock. 5 seconds. Eh, bodoh saya dia. Wah, dia sempat bodoh. Rotate, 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 go, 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 go. Dia. Okay, listen for you. Oh, hello. Dia tengah tengok window. Saya tengok window. He's using. Ada, no, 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 no. Bodoh. The tough running. Okay, the defusing, defusing, defusing. Nice. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Bodoh kepala dia kat sana. Kat isi headshot kan. Apa benda saya teammate kita buat? Harry Kane becomes the 10th player to score 150 Premier League goals. Ya, ambil defusing, ambil defusing. Fuck, tak ada wajib juga. Not rank. Yeah, I just realize it. You're not having a wang. No. What is it? Wang. Where is all this? No, I say you did the cabin to me that. I think you killed it, sir. You smashed my book. Macam dia diifis tu. Dia play kitchen. Mana ya aku ingat. Mana ya ayu. Allah. Kepan. Lag lah aku cakap drone. Ha, nice droning mate. Hey, thanks. Duh, the guy has the diffuser again. Seriously. You play kitchen right? Yeah. But I think somebody's trying to help it. Are you inside by the way? Blah, you tell me. But the diffuser is still with the packet again. So, like.
Ace? Ace? Okay. You can do all in turn. Shit, 2 health. Oh, there's people in the exact camp here. I should've got that baby. Trash, bodo. Semua tengah hold angle. Depan kau. Fuck. Mana cakap. I heard it as well though. Oh my no, god. No no please. No no please please die to my claymore. Please die to my claymore. Let him come to my claymore bro. Oh my god, two people down. Is it like the Bitcoin will be black on the black. Please die to my oh my god. Oh my god, I got that on clip bro, what the fuck? What the fuck? My idiot. Eh, you want to toxic or not? What? Tingkah lain lah, siapa buat minggu buat? Nah. Mesti ke? Okay, no wonder. Just let it out. Alright, it is. Kau pun hitil je. I'm gonna tweet about you. How? Trolling lah trolling. Trolling lah trolling. Aduh. Man, I miss R6 je. This kind of moments. Actually hell je. Where they play? Oh, they play the same yang tadi aku bermain. Games dengan bar. Where is it? Yeah. Oh, games room. Games and bar. It's a cross, last cross. Games bar is in this side. Insertion in 5 seconds. Babi bro, babi. Kan orang buat eh? Ya. But I also can heal. Tak, aku tembak S dia. Dia tak AFK. Wah, eh, can hold angle from here sah. Like if you plan right. Can literally hold an angle here sah. Yeah, but not really the best. Confusing us always. Game's clear though. Sorry. Bus stop. Sleeping. Win? Eh, defuser dengan siapa? They're running. Oi. Eh, that's a creep. Campfire eh. Go lah Zain. Look at that. I was like, what's that to pick? Then he died like that. Like, oh, that's my kill.
Hola, mak. Handsome lah. Kaki dia flip sikit. I'm going to clip the clip because funny. Game voice lagi tu. Tengok aku fokus kan kau. Sabar, aku nak record. Send me something for the video. Series of unfortunate events. Kau drop shot eh. What's new coming from me, bruh? Cik, tak gitu. Event City Liverpool game ber. Lupa je. I don't watch that. Semua tak gitu sama dah ikut. Okay. Siapa dah dapat kita laugh. Babi lah. Eh dah. Jangan tele aku lah. Aku dah bilang dia aku tidur sah. Ya. Kau bilang dia kau tidur dulu ke? Pasal aku besok di sekolah. Dia suruh aku tidur. Apa-apa. Besok sah. Besok. Alamak, aku baru je nak send group lah tu video. Eh, back favourite kau tu. Yes. Fuck lah, kita lawan budak full squad tu. Ni tak suka ni. Eh, aku ada dah asal gambar ad. What the fuck. Tak, oh, pasal group lah. Tak salah aku. WhatsApp. Nak pakai siapa eh? Yoga lah. Oh, you take my Yeager. Oh, you want Yeager? Take lah. Nah, I take one dip. Dua ni. Pasal aku take alibi. Okay, let me try the red dot lah. Okay, red dot. Try hard sikit. Sikit je tak payah. Sekejap lah. Siapa left, sir? Entah.
located a bomb. Protect it. You will be detected by hostiles. You have been spotted. You have entered an enemy controlled area. Leave now. Kimak, dorang tahu aku nak run out eh. Kau buka elektrik kan? Tak, aku buka yang cap. Oh, but yes, I open electric tu. That's what you asked me. Somebody has electric. Aku kat motor. Wah, ada tiba shot sial. Not now. Kental bro. Shit. It's okay bro, good try. Bro, what? Itu back AA, jangan kasi aku try hard. Serius. Saya nak try hard saya. Ya, dia lah mati hangit, siapa sub dalam dalam tu. Tak. Bro, kau punya. Okay. Itu macam tengah kat rambut saya. Mencik tinggi game sekarang? Mencik tinggi game now right? I cannot hear. Mencik tinggi game is now right? Yeah, now. I don't know what to watch ya. Go up post the link. Go watch him lah? No, at post kat dia punya tu. Tak nak tengok kat luar but then Yeah. Memang lah, I watch that first contact lah. You mean what? Watch that first contact lah. Secure the area, keep the bombs protected. No, they just now the guy tiba shot me sah, what the fuck? Ayah mana? Ni he drone bahan drone je. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Barbed wire going up. Swapping! Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Op 4 X, bro. Oh. Down to 5 seconds. I think I had N6. Located a bomb. Be ready for hostile action. Yeah. Secured the wall. Now you see me, now you don't.
Offside sah ref. Eh, diorang kat ni lah, games. Oh. Awak cakap tu spot tak Let me know stupid. Swapping back. Oh my god, that guy just gave me the brilliant. Oh. In hey, fridge. They might be behind fridge. There's a guy on your left it. What? Yeah. One friendly operator. Huh? Oh my god, this guy. Bro, why they like so try hard one? Malas. Wait, I'm watching it to just protect. Sorry. Oh. Mm-hmm. Apa yang money kat center tu? What is that? Tak nampak tembak ni. Drift. Duk, kau tengok ni tak? Trend dengan Robertson punya ni IG live. Tak. Kikit bodoh. You want to rush? I want to bless. Hey, what rush is a good idea. So I'm gonna stage it. Oh wait, if I want to rush right, I'm gonna use this though. What the hell? No, I can rush forever. Nah bro, look what I'm using bro. Look at that weapon. Beast. Nah, look at that pin. Look at that beast weapon bro. Shotgun. Kau ingat aku rank shotgun? Is macam budak bodoh je kan. You didn't see it coming. Tu kita main dekat ni bro. Yang ada speaker. Eh, false ya. Di belakang ya, tackle gitu. What's the place called? Mana? Speaker? Speaker? Clubhouse? No, the other place, the one got the... Fortress? No. Arab? Fortress is the other place, you know? Or what? Villa? No. Good. Be aware of the... A what? One got armory room. Border. Ah, border. Arab place your head. Oh wait, actually technically is lah. Arab place. Yeah, it is. Ya, Habibi. Ya, Habibi. Eh, you rushing or what? No. Never mind. Look, there's literally a Jaeger behind here so. Oh my god, he literally just needed himself. What the fucking dumbass. Eh, sana. Boom. Eh, sana. Move. Go! Go. Dig! Down. I'm reloading. Where's the diffuser? Launching drone.
Eh, why he go there? No, he's literally lit as fuck behind you, and then at this one, the shop. Okay, what is it called? Okay, shops. He's at shops at the near the truck. You know the kedai right? Then got the truck that is stuck in the wall. He's there. Yeah, what is it? Well, that was almost decent rush. Right. Liverpool score. Penalty. I didn't even realize. Oh, Seawood. Oh my god, Liverpool leading. Trash. I don't know how the Man City never get penalties. Trash. Sheffield better. Leeds. I watch Nemesis. Oh damn. Alan Shearer's got 260 Premier League goals. Slip away, drift away with me. Even the songs. What? What happened to our songs? I was watching soccer. Right? Oh yeah. Cannot on songs. Huh? Allah. Lawan orang lagi tu. Dengan teammate tu je. Allah sama. Play the good. You are playing at a good place, don't worry, just camp. Who went and take my eagle? You do this guy. This guy is just give me the feathers. Zain, kau tak pecik, kau tak recruit dan kau gay. Kau tak pecik. Masih ke? I thought you watching soccer? No. I use my phone to play soccer. Oh, Salah's call. Penalty. Tak, Salah's call. Penalty. Tak, Salah's call. Penalty. Salah's call. Penalty lah. Kau tak sama aku. Salah's call. Wrong score. Korong. Kok kat dah rasa korong. Kau nak direct transit tak? Tak nak. Prank. Kau prank. Eh, Paisi tu. Try hard lah. Hidup kami di Selain Fan ni. Alhamdulillah. Huh? Huh? Can we just leave? No. I'm gonna ace. Okay, if this round you don't ace right, we leave. We find you. So best getting a go, yeah? Try hard sebab dia orang ni. Okay lah.
No wonder dia rank all kill tu pasal casual pun nak try hack macam mana lah nak ulang. Uish. Boleh ke lah, dia berstrike kan? Lucky. Let's one down. Okay, you cannot get your A, sniff. Oh! Kau kena kejut. Yup. Eh, bodoh. Jangan. Tak bersalah je. They can't go for the diffuser, bro. Why not just second the diffuser? Blue. Go down pick lah. Blue. Belakang kau, belakang kau. Diffuser, diffuser, diffuser. Maintenance, maintenance. Oh, they're good. Oh, noob. No, noob. So we just leave. At least lah, terahat, terahat. Just want to relax. It's the way, man, brother! Give aku lah, follow sah. Oh, touch. Get a lot of me. But Man City versus Liverpool is a very big game, yeah? I thought you're that one going to call you or something. Who? I thought somebody going to call you. I don't know. I have a moment first. I think I'll send you hours. Hey, bodoh, aku pijak dah. Go je, Zahin. Malas lah. Malas lah. Okay, like, I've seen a long never play one to hit him. He raised me, but like, he raised me. I can actually get someone long time, man. Apa dia? Cilik semua long time. Tak ada sebab tadi. Let's go ni. No, don't tell me. I'm sleeping. Oh ya, ya, ya. Tak ada sebab tadi. Tak balik, balik. She online lah, dia lah. Summertime is my first time. Bodoh lagu ni sedih lah. Tak dengar, aku nak dengar ke tak? Dengar apa? Cakap lah. Tak dengar kau ni. Never mind. Kau never mind. Kau yang kita main nak lagi. Eh bodoh, counter. Good night lah, pass lah bodoh. Slow. Who counter? Liverpool. But then Salah too slow. Fuck, I knew it je. I just knew it. Besok aku kerja. Besok aku sekolah. Ha? Kedua.
Dua, dua, dua. Kau rasa aku lepas ni game kacau lah. My master like. Alright. Eh, kau dia sudah. Monday and Wednesday 4:10, Saturday Sunday 11:05. Kau? 7 PM to 5 AM, right? Fuck you. It's Saturday, my family day, sir. Come on. To locate a bomb. Ini sebenarnya benda. 8 guna gun kan? 8 guna gun kan? Oh, is that? You know the... You don't know who's Gundogon? Oh, Gundogan. Kau panggil dia Gundogan? Gundogan? Kau bila aku zaman punya commentator nak kaya Gundogan, Gundogan? Oh, lagi. Buat buah from friends. Cuma, tanya pula lawas, sir. Aku tahu baring baring. Aku yang duduk baring juga. Oh, dalam saya tak pakai bitch. My baby girl. Baby girl. Rasa lah Zain. Well, I'm inside. Just to hear. Yeah. Someone on your left. Yeah. It's Ella. No, it's not Ella. Ella did. No. The one that you killed was Mozzie. Mozzie, man. It's like Ella, sir. So imagine tengah macam gini real life, eh. Habis aku punya lagu on. Macam... tu, dia baik kau mati je, sir. Kan? Sibai, siapa bank aku sah? Ada Kavera. Kavera, kita balik. Oh, there's a camera to your... Oh my god. Interrogation! One friendly operator remaining. Dude, you can just tell it. I'm that tired. From my aiming. Look, share. Pump. Series of unfortunate events. I just too sick, yeah. That's it. Okay. Let me hear her now. Stay down. Can I? Eesh. I do. Joyful. What's Kamala backwards? Alamak lah gila. Kau yang LMX. Kau fikir apa siap. Kau bodoh siap. LMX. Kau cakap amalak apa siap. Bodoh lah Zee. Mahal lah. Belum kau je. Mahal. Alamak. Like some faggot England person want to say alamak saya. Mana bom saya? I don't know, I'm just gonna rush in. But where's the bomb? Why you want to rush? There's no set to rush. I got a feeling he's... Critical, yeah, critical.
Tengok di sini kuih je. Kau rasa? Nice. Tak headshot ya? Cross lah, still. Eh, bodoh. Mana? Oh, dia flank. It's cross right? Yeah, cross. Wah, bagus. My parents raised me right, I did wrong on my own. I think we could do it if we tried and say you're mine. So feel more like you and I. Secure the area, keep the bombs protected. Be advised, a bomb location has been compromised. Daddy too. Jump. Small peek lah. Bomb location compromised. Plan accordingly. Changing max! 10 seconds to insertion. 5 seconds. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. You will be detected if you remain in this area. You have been spotted by hostiles. Fall back. This one west, north east. This one here, right? Siap lah semua room eh. Wrong je. Oh shit. I think picnic ah. Yeah, picnic. Let's sama dulu. Oh, dia below me doh. Samping. Dia ni sini je. Ooh, Man City score, sir. Aku cakap yellow, ni. Backstairs. Kids. Kids, eh?
Eh, bodoh! Yeah, back, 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 sorry, back, sorry. Tak ada loading, sorry. C4! Oh no, unlucky. Ya, yeah, JK dulu ibu. I forgot. Let's go. I think boss should be my new main right now. That's what you said last time, bro. Apparently I was sleeping back then. Ada Wendy. Kenapa dia dong fire? 10 seconds left. 5 seconds to insertion. Go to wait fast. Stay clear of activated device. Increased surveillance on bombs. Op 4 has a diffuser. Fuck sick. Mana ada set rasa? Bismillah, udah izin. Teringat eh. Are they actually approaching this slowly? Fuse. Kat atas. I hear someone blue. Yep. Oh my god, Zik. Terkejut bodoh. Aku tengok home hotel. Last stop standing. Reload.
Naik atas lah. Mana cabut saya? 10 seconds to go. 5 seconds to go. Oh, kat atas. Oh! Sial betul. Terkejut. How did I not get him? Biasalah boys. Hebelah. Tengok komen. Bodoh. Mat pergi message kat aku yang comments. Eh, Puki mana nak ajak aku kan Heist dan apa member. Mat, macam mana Mat tahu aku ni macam live? Oh, Heist aku, alamak nak tadi dia tapi aku tak offline ni. Tadi tak leh key offline dia. Kesan dah. Kan boleh. Okay lah. Let's penalty boy. Handball je. Apa dia? Tak ada kau duk? Kau tidur eh? Yes. Boring. Sleep sudah, kau besok kerja saya. Sekolah kerja saya. Ni tak tidur. Sial lah. Tak tidur eh? Kau lah. Tunggu buat.